Dah. Mana power racket ni? Assalamualaikum guys. Hari ni saya nak review racket Pellet Professional P1. Okey, racket ni saya beli dengan duit saya sendiri. Ah, ha, saya bukan ditaja oleh Pellet. Jadi saya akan bagi bagi review yang jujur pasal racket ni. Let's jump. Okey, uh, kat sini saya takkan review technical spec sebab technical spec saya dah review untuk video sebelum ni. Anda boleh check. Okey, so saya nak terus dengan feeling. Alright, so dari segi feeling, racket ni memang terasa even balance dan frame dia memang potong angin. So, sangat aerodynamic. Macam Pellet Woven 999 dia punya frame lah. Sebiji dia punya aerodynamic. Okey. Dan shaft dia memang betul-betul medium. Ah, uh, dia tak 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 keras macam Woven 999. Alright. So, bila first main, ada uh, dia mengingatkan saya pada Nanoflare 700. Yes, Yonex Nanoflare 700. Headlight dan sangat aerodynamic. Ha, tapi Nanoflare 700, eh, apa dia lagi laju lagi lah frame dia. Okay, so tu lagi dari segi feeling. Okay, next kita akan bincangkan pula pasal performance. Okay, untuk performance, jom kita mulakan dengan speed. Ah, ha, So, pemandangan racket ni ialah even balance dan frame yang sangat aerodynamic. Of course, uh, saya akan apa bincang apa pasal speed dulu. Okey, uh, raket ni speed dia sangat-sangat baik. Cuma responsif dia tak macam ah uh, Woven 999 lah sebab Falcon Woven 999 dia ada pakai bahan woven. Woven tu dia akan snap back atau default recover, dia recover, recover dengan cepat. Ah uh, ni dia recover dia uh, tak secepat woven lah. Dia cepat-cepat, dia cepat juga recover shaft dia, tapi tak macam ah uh, Woven 999 sebab ada teknologi woven. Raket ni dia tak ada teknologi woven eh. Ah uh, FYI dia cuma pakai 40 ton karbon sahaja. So, sebab tu bila main, dia rasa lembut sikit lah. Okay. Uh, uh, jadi, untuk speed, uh, macam biasalah, frame dia sangat-sangat aerodynamic. Kalau kita pegang pun memang macam Velo V99. Uh, dia box kat sini sahaja. Uh, kat t join je. Air semua tajam, semua memang betul-betul belah angin punya. Jadi, untuk main speed, untuk front court, memang best. Sebab dia pun memang setting macam ni, balance pun saya dapat 2.93 je. Jadi memang sangat ringan dan sangat laju, sangat lincah lah untuk main front court ke atau main flat dive yang dah laju. Memang boleh pakai raket ni. Ha. So raket ni saya kategorikan sebagai raket speed. Ha. Okay next kita akan bincangkan pula pasal control. Okay now tentang control pula. Okay, dari segi control raket ni cukup stabil, tak ada getaran. Um, macam tu sajalah, ha. control dia tak ada apa-apa yang special sangat. Okey, senang untuk anda pressing ke mana saja bola yang anda nak pressing. Dan apa, macam dia mungkin pendek sikit. Jadi, memang untuk arahkan carta ke mana yang anda nak tu, memang senanglah. Tak ada masalah. Switchport dia pun besar. Walaupun dia minor compact, jangan risau. Switchport dia tetap besar. Jadi, anda takkan miss hit banyak sangatlah. Saya pakai raket ni, tak pernah miss hit lagi. So, memang switchport dia memang besar. Jadi, senang untuk anda buat pukulan yang anda nak. Okay. So next. Kita tengah bincang pula pasal power. Okay. Sekarang pasal power. Pellet. Come on pellet. Yang pakai raket ni Azin Ayub. Tukang tembak. Tapi bagi saya dari segi power dia sangat mengecewakan. Ha, ni saya jujur. Sebab saya beli pakai duit saya sendiri. Jadi saya bebas nak kritik raket ni. Dari segi power, Raket ni bagi saya agak rendah lah. Agak biasa-biasa je. Tak ada istimewa langsung pada power. Power dia senang nak generate tapi tak besar. Ha, jadi bergantung pada pengguna tu sendiri. Jadi bila saya main, kalau saya smash pakai raket ni, saya kena wow, kena betul-betul besar -betul keras tu nak keluarkan tenaga sepenuh-penuh ni. Ha, sebab dia memang tak membantu untuk mengandalkan power anda. Dan raket ni pun sebab dia headlight. Ha, jadi nak generate power tu pun macam cakap memang kena uh, usaha dengan keras Kena betul betul ayun sepenuh hati. Ha, barulah power tak ada sikit tapi itulah. Saya mengharapkan racket ni power dia kurang kurang mungkin dekat dengan Voomon 999 ke tapi tak. Ah ha, kalau Voomon 999 power dia memang betul-betul besar betul tapi ni adui. Jauh sangat barang ni beza dengan Voomon 999. So dari segi power bagi saya memang mengecewakan. Dari repulsion dia pun Takde lah uh, terlampau tinggi sangat macam uh, woven. Woven 999 Woven 99 sebab ada bahan woven. Jadi pantulan tu kuat sikit. Macam ni pantulan dia biasa-biasa sahaja. Dan dengan headlight dia, even balance, krim potong angin. Jadi bila smash tu, power dia tak berapa nak keluar sangat. Okay, ini pendapat peribadi saya. Okay. Ha. Alright. So next, jom kita buat rumusan pasal raket ni. Okey, rumusan untuk raket ni bagi saya raket yang senang nak dipakai, adaptasi tak susah. Anda pakai masuk kot, terus anda dapat feeling dia. Okey, dan uh, raket ni laju. Ha. So bagi saya saya kategorikan raket ni sebagai speed and control. Okey, power dia tak berapa nak ada sangat. Kalau anda nak power mungkin anda kena beli yang 3U lah ni yang saya beli ni 4U. Ha. Jadi mungkin anda nak power kena ada sikit berat mungkin boleh generate uh, momentum yang besar sikit. Okay. So macam mana Aziz Rajib boleh pakai reket ni hasilkan power yang besar? Kamu guys. Dia pemain pro guys. Pemain top dunia. Ha, of course daripada bagi reket apa pun dia boleh apa ni, ha, hantam dengan kuat kan. Contohnya macam Asio uh, Sungji. Pakai Nanofair 700 Pro. Ha, reket cukup-cukup ringan. Pun boleh je uh, generate power yang besar kan. Ha, so diorang punya level lain. Saya punya level kampung-kampung je. Kita pun tak tahu lepas ke tak kan. Ha, jadi bagi saya uh, susah untuk uh, beginner intermediate dan juga advance. Ha, kalau anda nak try racket ni, ha, tak susah nak adaptasi. Tak banyak cerita. Ha, tak ada tak ada te te teknologi yang complicated. Jadi kalau anda nak, anda boleh dapatkan di bag kuning di bawah. Okey, racket ni memang sangat-sangat cantik. Ha. So, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi dalam video lain. Assalamualaikum.